Bawang besar 1 biji. Lepas tu kita ada serai. Ini serai, ini halia, bawang putih dan juga kelapa parut. Okey, kita nak blend. So, kita panaskan kuali kita. Hari ni kita pakai kuali Sheila Rosli. Okey, memandang kita nak masak ayam seko, so kita guna kuali yang besar lah. Sedikit minyak. Okey, ni bahan yang kita blend tadi lah. Oh, masuk-masuk terus ada bau. Okey, saya gunakan 5 batang serai. Okey, sepatutnya bahan yang kita blend ni sekali dengan cili kering yang kering lah. Ha, yang kita rendam dalam 10 tangkai. Tapi saya dah ada cili kering yang dah blend dengan bawang. Tapi okey, untuk resepi original dia, dia blend sekali dengan cili kering. Tapi memandangkan saya dah ada cili kering yang dah di blend bersama bawang, bawang putih, halia, so saya akan guna yang ni. Okey. Ha. Okey, kita bagi kering sikit and then kita masuk. Boleh masuk terus pun boleh. So untuk seekor ayam saya akan guna dalam, kita tengok, satu sudu. Dua sudu. Tengok. Sebab cili kering saya ni pedas. Saya blend sekali dengan cili padi. Cili padi yang kering-kering tu jangan buang. Boleh blendkan sekali. Sayang kalau buang. Kalau ada kunyit hidup, boleh blend juga dengan kunyit hidup. Oh, saya ada lah kunyit hidup. Kejap, saya nak blend. Saya tambah lagi lah separuh sudu. Ha, macam tu. Terpulang kalau nak pedas, boleh bubuh lagi lah. Okay, cukup dah. Lain kunyit asli. Kita masukkan kunyit yang di blender dengan bahan-bahan yang tadi, baki-baki dia. Jangan buang ya guys, sayang. Ha, membazir barang sekarang dah lah mahal. Jadi kita guna sebaik mungkin. Sambil tu cuci-cuci blender. Cantiknya. Sangat cantik warna dia. Bau dia pun sedap. Masya Allah. Jadi saya nak masuklah dulu ayam yang keras-keras, yang tulang-tulang yang susah nak empuk tu, kaki, tengkuk, pedal. Okey, kita masuk je. Siapa yang makan dia ambil, tak makan tak payah ambil kaki ni kan. Oh, saya nak masuk asam keping. Okay, asam keping 2 keping, tapi dia kecil-kecil, so kita masuk lah. Buka api besar sikit, bagi kering. Lepas tu kita masuk ayam. Ini saya guna ayam, seekor ayam. Nak kering sikit, kita masuk lah ayam kita ni. Okay. Ui. Nak raya lah. Puasa baru berapa hari nak raya. Okey, kita masukkan ayam dalam kita. Oh, boh.
So, masukkan santan. Yang ni santan cair je. Supaya nak bagi empuk. Okay, so kita boleh biar lah. Ke biar, biar, biarkan. Ini adalah keadaan bila tak pakai flash. Yang ni bila pakai flash. So tu yellow lah.